Hai, Assalamualaikum semua. Kita jumpa lagi. 大家好,我们又见面了. So, kita nak belajar apa hari ni? 今天我们要学什么呢? Kita nak belajar perkataan yang ada huruf. Ada perkataan fa, F-A, fa. Okay, so fa yang pertama, di sini kita ada fa cai. Fa cai maksudnya ialah menjadi kaya. So, bila kita sebut C-A-I, kita kena sebut dengan banyak angin. Fa cai, fa cai. Perkataan fa cai yang kita selalu dengar adalah yang ini. Gong si fa cai, gong si fa cai. So di sini gong si maksudnya ialah tahniah. Fa cai menjadi kaya. So biasa kita guna yang ini pada tahun baru Cina. Gong si fa cai, gong si fa cai, gong si fa cai. You fa chou, okay, fa chou. So di sini fa fa, okay, c h o u, chou maksudnya busuk. So perkataan fa chou maksudnya ialah membusuk. Fa chou, chou busuk. Fa chou membusuk. So untuk sebutan CH kena sebut dengan banyak angin. Fa chou membusuk. Fa chou de shi ti. Fa chou de shi ti. 它的意思是 mayat yang membusuk. Okay, 我们已经学了 fa chou membusuk. So di situ kita ada shi ti. Shi ti maksudnya ialah mayat, bangkai. Fa chou de shi ti, mayat yang membusuk. Fa chou de shi ti, mayat yang membusuk. Fa tai, fa tai, f a fa d a i, tai fa tai termenung. Fa tai, fa tai. 坐着发呆. 坐着发呆. So di sini kita ada 坐着, duduk. 坐着, duduk. Okay, 发呆, termenung. 坐着发呆. 你看他 又在那里 坐着发呆. Tengok dia duduk termenung lagi kat situ. 坐着发呆, 坐着发呆.